Tokoh Wartawan Negara Tan Sri Johan Jaafar secara peribadi berpendapat laporan oleh Malaysia Kini yang mendakwa Bukit Aman sedang merancang rombakan besar-besaran pada peringkat pimpinan tertinggi pasukan tidak berniat jahat atau berunsur fitnah. Ahli Parlimen Belia Malaysia Ansley Dashaw Nak Stephen berpandangan majikan perlu berunding dengan pekerja untuk memastikan kos pelaksanaan dasar gaji progresif DGP memberikan imbalan yang munasabah kepada syarikat. Dua lelaki dari bandar Leeds di utara England dijatuhi hukuman penjara selepas mengaku bersalah atas kesalahan bermotifkan perkauman semasa protes anti-imigran di bandar tersebut baru-baru ini. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.